Okay, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Okay, so hari ni saya nak ajar macam mana nak menggunakan aplikasi Zoom. Okay, so saya harap semua dah install ni aplikasi Zoom. Okay, so yang ni. Alright, so macam mana nak guna? Okay, nanti saya akan bagi link. Okay, link dia macam mana? Alright, so ni saya punya komputer. Saya akan start meeting. Alright, saya akan start meeting. So sekarang ni saya dah start meeting. Alright, so saya akan invite siapa-siapa untuk join meeting ni. So saya akan masuk kat sini. Okay, dan bila kita masuk kat situ, so kita akan terima WhatsApp dalam Perfect Team. Okay, so dalam WhatsApp Perfect Team. Okay, just click link ni. Dia akan buka Zoom di. Alright, so sekarang ni nampak kita ada dua orang ni. Ini yang kecil ni yang okey lah, saya baru nak test je ni. Okey, so siapa ada? Hai Jaden. Jaden ada. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Cik Man ada. iPhone cuba-cuba. Saya tengah buat video macam mana cara nak guna ni. Alright, so Cik Man ada, Cik Din ada. So saya guna dua VC lah. Alright. Okay, so ni saya punya. Saya punya VC. Okay, so kita stop dulu. Alright. Okay. Nanti lepas ni kita masuk. Okay, bye. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Selamat buka. Selamat buka. Alright. Nampak ada siapa dalam. Oh, lepas ni. Lepas ni kita live. Alright. Okay, saya akan stop. Okay.